嗨。Hari ini saya tengah drip vitamin C. Cantik tudung, beli mana? Of course tudung Farida. I'm wearing tudung Farida. Saya ingat dah tudung. Sebab sebelah tangan je boleh pegang, sorry. Sebelah tangan lagi duk drip tu. So, saya ingat lah duduknya. Tak kira baru nak perbetul tudungnya. Selamat petang. Dah makan petang ke? Apa? Tak ada cantik, dik. Dah comot dah, dik. Baru makan nasi, tak makan nasi lagi. Mama tak pernah pakai brand lain ke? Okey, Cik Zari Shop. Of course, saya tak pernah pakai tudung lain. Sebab, since 2006, my mom Farida meniaga tudung Farida. So, of course, saya kena promo tudung Farida. Saya tak pernah pakai brand lain dah 20 tahun dah. Okey. Hidup mati balik pun duduk dalam kubur, bangun dalam kubur, hidup mati pakai tudung Farida. Selendang Sarah tak restock dah ke? Ada, boleh tengok dekat TikTok Farida. Semoga dimudahkan. Thank you. Apa kelebihan vitamin C? Okay, actually kan vitamin C ni every month saya kena ambil sebab pemakanan kita ni macam-macam, especially apa, fast food eh. So ialah jangan makan sayur, jangan makan healthy food, buah-buahan. So dengan cara saya ambil vitamin C ni, dia cover baliklah pemakanan-pemakanan yang repit-repit saya makan ni. Berapa RM? Boleh sebut ke duit? Duit RM sebut lah. Kadang-kadang TikTok ni kan macam-macam syarat, tak boleh ambil, tak boleh sebut tu, tak boleh sebut ni. Ambil dekat mana? Okay, you guys boleh tengok dekat TikTok Ava. Klinik Ava. Now saya dekat klinik Ava dekat OUG Mid Valley dekat. So you guys tengoklah nanti doktor yang drip saya. Doktor akan advise, tengok your skin ada macam mana. Dia untuk satu badan lah. Okay, nak detox Salam Utara. Yeah. Okay, doktor akan check lah. Dia akan bagi advice berapa kali you kena ambil, berapa kali you kena ada vitamin C untuk whitening, untuk collagen ke apa ke. Saya tak boleh ambil collagen sebab saya ada cyst dengan endometriosis. Orang jangan puji. Nampak letih. Sebab tu lah drip dek tu. Bagi you dia boost balik you punya apa? Boost apa nak panggil? Boost balik ah. boost energy. Aduh, nak sebut pun dah tintong dah. Mana locationnya? You guys boleh tengok dekat TikTok Ava AVA. AVA Ava Clinic OUG. Tak bahaya ke? Tak bahaya. Sebab doktor this is a aesthetic clinic. Apa? Doktor akan advise. Pakai tudung Farida pun dah tak betul tu. Jadi tangan ni kena ada jarum. Nak pakai kan sat lagi tercocok pula. Kan sat lagi nak perbetul. Sat lagi baru nak perbetul tudung. Hari sebelah tangan sengit, sebelah tangan duduk ni. Tutup lah. Apa dah habis dah? Cepatnya. Awak ni doktor. Dah, saya ni bukan doktor. Saya ni customer, patient. Saya just share I punya experience. Apa yang doktor bagi tahu, saya advice. Ni panggil dia. Apa doktor advice saya share. Saya bukan doktor, dek. Doktor love pun bukan. Doktor estetik pun bukan. Doktor tintong je. Cucuk vitamin C ke? Ya. Comel mawar. Tak comel, comot. Beg kuning kah mawar? Elok pula pakai. Tak boleh on beg kuning, dik. Siapnya ada lagi ke, Mia? Ya. Ada lagi? Mawar punya ada lagi. Sekejap. Sat, pakai tudung. Saya sis ni dah buang dah. Masa sebelum pregnant dekat Mariam. Endometriosis.
Ni anak mami Sungai Pinang ke Julutong? Sungai Dua. Kat mana Mawa share vitamin C ni? Dekat Ava Clinic, dekat OUG, boleh search TikTok Ava. You guys boleh tengok Ava. Siapa belum follow TikTok saya, follow ke? Nasi berani Sungai Petani. Mai perkenal nasi dulu. Perkenal tang mana tu, Mamu? Maaflah rabun, Dik. Akhirnya sihat ke? Terlebih sihat dah ni. So, doktor advice every month saya mesti kena ambil apa ni? Ada banyak lagi? 2 minit lagi, 1 minit lagi ke? Kejap, dia nak habiskan yang kat bawah. Okay. Doktor advice saya suruh ambil every month lah sebab pemakanan saya ni tak menentu, Dik. Asyik makan benda-benda merepek je. Tak jual tudung ke? Ya, jual tudung lagi sebab tak on beg kuning je. Ni tudung Farida. Hidup mati ke? Mati hidup semula ke? Kontrak saya sampai matilah. Dengan tudung Farida. Betul? Betul. Balik terlungkup. Kenapa saya sell Ava Clinic Thailand yang keluar? Ava Clinic OUG. OUG. Ava X Heva. Ataupun Ava X Heva. Heva. Mesti ada. Dekat OUG. OUG Mid Valley. OUG tu dekat Mid Valley lah juga. Dekat Mid Valley pun ada. Dekat OUG, dekat apa ni? Wang Utama eh? Damansara. Damansara. Habis dah kah? Bagi I, Mama is the one most beautiful. Jangan. Jangan puji saya macam tu, CMS. Jangan macam tu. Ava. Betul. Spelling Ava ke? Ya, betul. A-V-A X Heva. H-A-I-R-V-A. Siapa bagi gift tu? So, thank you tau. Drip vitamin C dengan booster. Dengan detox. Buang apa-apa toksik-toksik yang ada di dalam badan ni, buang. Bukan seke-seke je toksik. Badan pun toksik. Tengok smart wash. Tapi I pernah tengok depan-depan memang lawa. Ayuh, rasanya lagi tercocok lagi. Lagi tercocok. Bukan dia nak buka, dia cocok dalam. Mampuih. Cungkil. Cungkil dekat mana ni, Mawa? Dekat Ava Clinic Heva. Okay. Tapi kalau siapa yang ada sis, doktor akan advise jangan ambil collagen. Okay. I nak share my experience. Saya bukan doktor tau. Saya hanya share experience di mana doktor, kalau siapa yang ada sis, kena buat drip yang kalau vitamin C saja atau detox. Kalau ada collagen, you try, please avoid. Sebab collagen ni membantu you punya sis tu lagi cepat. Jangan hampa kata saya ni doktor tau. Tak, I'm not doctor. I just share my experience saja. Apa yang doktor cakap, apa yang doktor advise, saya share. Saya pernah ada sis. Actually kan sis ni kan kena avoid fast food. Fast food kena avoid, kalau boleh lah, healthy food lah. Semoga cepat sembuh kakak cantik. Thank you adik Isu. Jangan puji saya tau. Nanti saya kembang, saya takut lagi si adik Mia ni dia cocok aku lagi. Dia tenyek aku lagi. Baru nak cocok lagi. Ha. Dah pesan jangan. Kak Mawa sakit apa? Dah dia kata kita sakit. Sadik, aku nak cabut apa ni jarum ni. Bismillah, bismillah dulu. Ha. Saya sampai sekarang ada sis. Berapa kilo pula, berapa cm tu? Saya ada 6 cm, 4 cm. Lepas tu ada 6 biji endometriosis. Tarik elok-elok sikit. Kata nak cungkil tadi kan? Jual. Aduh, kena bulu sakit lah. Seluk-seluk tadi. Seluk-seluk tadi. Sekejap ya, Mia tarik ya. Okay. Ava, Heva, Aja macam... Betul. Ni baru boleh perbetul tudung. Tadi dia kata tudung kita sengit. Nak. Sekejap. Kenapa handphone saya kelabu? Kelabu dah. Baru betul handphone. Kenapa?
5 km apa tu dulu, first time 5 km. Ha. Okay. Ha, ha, cakap kat dia orang drip 1.5 promotion. Drip dia 1.5 tak mahal. Dalam 1.5 boleh untuk 1 month. Kalau pregnant tak boleh. Kalau ada penyakit tak boleh pregnant ke? Maksudnya? Okay, bila pregnant tu? Tak faham. Tiba-tiba pregnant. Drip vitamin C untuk putih ke? Kalau putih, kena ada whitening ataupun glutathione. I untuk detox dengan untuk vitamin C untuk tired. Tired saja. Okay guys. So nanti saya akan buat lagi live. Siapa yang belum follow TikTok saya, please follow tau. Saja nak sembang-sembang petang ni. So saya nak balik dah rumah. Takut jam. Actually kan pemakanan saya mesti kena jaga. Kita ladies kena jaga pemakanan kita untuk sehat lah. Especially jangan ada siapa-siapa yang ada cyst, endometriosis. Please avoid. Please avoid benda-benda yang apa, fast food ni. Please avoid kalau boleh, sebab dia ataupun ingredient yang ada collagen, sebab dia membantu lagi mempercepatkan you punya cyst tu. So don't worry, dekat sini ada doktor. Saya buat PICO, saya buat CO2, saya buat PRP, saya buat stem cell injection, stem cell semua dekat Ava Clinic. Okay, so doktor akan advise yang buat doktor tau. Okay, doktor yang akan inject. Untuk mawa ejaan klinik apa? A V A. Ava Clinic OUG, dekat OUG ataupun Ava Heva. Shawl tu macam mana nak beli, boleh tengok dekat TikTok. TikTok Farida. Stem cell berapa mawa? Okay, depend. Depends package. So far kalau untuk first trial dia akan bagi discount. Dia ada dia adalah macam PRP, depends on your budget. Kalau kita ni tunjuklah price. Saya ada dekat bilik ni. Okay, macam ni. Normally kalau dekat Avon ni you cakap je sister, kalau apa dia punya advisor, saya ada budget sekian-sekian ni untuk laser. Boleh ke tak? Sebab apa tak, some klinik kan saya tak suka tau, tengah-tengah kita buat treatment datanglah nanti suruh sign package tu, sign package ni. So far dekat Avon ni dia tak pernah paksa you. Injection ni semua untuk kecantikan saja. Injection ni you tengoklah untuk whitening ke, untuk detox ke. Saya ambil ada branch dekat Penang ada. Ha, jadi saya recommend Ava ni sebab saya tengok dia tak ada hidden charge. Lepas tu depend on your budget. Okay, budget. Sebab saya dah 2 tahun dekat Ava. Okay, saya jadi ambil detox untuk kurus ke? Tak dek, detox untuk buang toksik-toksik dalam badan saya. Ha, PRP tu berapa harga mawar? Tengok juga, saya tak ingat ada yang Sisi. Sisi. Sebab last year saya buat apa tu? PRP. Ada first trial dia 199 kot, 200 tu untuk first trial PRP. Tapi last year lah saya buat PRP. So every month maintenance, yalah outdoor, banyak aktiviti outdoor dengan panasnya, dengan oh panas. Panas. Hi Madam, aku Nazira. Okay guys, saya nak kena gerak dah sebab dah kereta dah siap dah. Betul lah tu tak terus dalam klinik, nak cici tak habis kena buat. Ya dek. Kadang-kadang kan kita ni nak relax lah, buat dekat treatment dekat klinik ke, dekat spa ke. Tapi sudden you mind nak cik tambah ni, cik tak mau tambah ni, cik tambah-tambah ke book bagi bawa hutang. Kan kita bagi penampak pun cuma. Ada kesan sampingan yang tak ada? So far tak ada kesan sampingan sebab doktor yang advice tau, bukan beautician. Buk bagi. Ya, ataupun bagi penampak dia. Nak cakap banyak bagi penampak dia. Kan?
ataupun ni dia tengah laser tu, tengah laser tu dia main suruh science FAQ ambil laser tu, ambil tu rampas yang beautician tu buat, laser mulut dia. Ah gitu. Apa laser mulut balik. Tak tengok. Diam tak diam. Penang kat mana ya? Penang dekat island. Penang apa tu? Maksudnya Penang kat mana tu apa? Tudung ada jual lagi tak? Ya, boleh tengok dekat TikTok Farida. Okay guys, saya nak kena pergi dah. Sebab sekarang dah pukul 6. I want to go back. Okay guys, nanti saya akan buat TikTok lagi dan kita akan share lagi few things lagi, okay? Sebab nak pergi ambil reto, basuh reto tadi. Okay. Bye you all.